Okey, untuk pair USD Kanada, okey, USD CAD, first kita tengok dulu untuk time frame H4. Okey, dekat sini USD CAD juga agak menarik formasi candlestick yang ada dekat sini pada time frame H4. Okey, first ada setup dominant yang dia buat breakout sell. Okey, ada breakout, kemudian ada retest. Okey, ini candle yang sudah retest. Kemudian masih lagi price masih lagi bermain dalam zone yang sama. Okey, tidak ada buat pergerakan yang sehala. Okey, cuma apa yang kita dapat lihat dekat sini, formasi yang ada ataupun formation candlestick dekat sini, ada candlestick dominant yang dia buat breakout sell, dan kemudian di sini adalah retest point yang valid. Okey, kita lihat dekat sini ada retest point yang valid. Okey, jadi setup ni masih, setup sell masih lagi valid. Okey, untuk situasi ataupun jangkaan awal, okey, sell masih lagi valid. Kemudian seterusnya dia buat setup, okey, untuk pair USD Kanada ada satu setup di mana dekat sini ada golden setup untuk buy. Okey, ada golden setup untuk buy di mana ada candlestick dominant, okey, yang dia buat breakout buy. Ini adalah golden setup. Okey, jadi ada satu setup sell dan satu setup buy. Kedua-duanya adalah valid. Cuma beza dia, untuk setup dominant sell ni dia sudah buat retest. Okey, dan dekat sini setup buy belum ada retest. Okey, jadi untuk minggu hadapan, first kita akan tengok dulu dekat time frame H4. Okey, untuk minggu hadapan saya jangkakan sell yang ini masih lagi valid. Okey, setup sell dekat sini masih lagi valid. Walau bagaimanapun, okey, pada dalam masa yang sama pada akhir minggu lepas ada satu setup dominant buy. Okey, jadi kita juga tidak boleh abaikan setup buy yang ini sebab ini adalah setup yang terbaru. Okey, baik, untuk confirmation sama ada buy lebih kuat ataupun sell lebih kuat. Okey, cuma saya belum tak nak tengok lagi untuk time frame daily. Saya tak nak tunjukkan lagi untuk time frame daily untuk anda. Cuma kita nak habiskan dulu untuk time frame H4 dekat sini. Okey, kita akan gunakan time frame H1, okey, sebagai double confirmation. Okey, saya nak cerita sikit untuk time frame H1. Sekiranya berlaku, okey, pada time frame H1 sekiranya berlaku setup sell, okey, pada time frame H1 berlaku setup dominant yang dia buat breakout sell. Okey, untuk awal minggu hadapan, okey, untuk awal minggu hadapan kita akan gunakan setup sell untuk follow pada time frame H1, untuk follow setup dominant sell pada time frame H4 yang ini, untuk kita fokus sell dahulu. Okey, sekiranya berlaku setup dominant sell pada time frame H1, kita nakkan setup dominant yang baru. Okey, setup dominant yang baru pada awal minggu depan. Okey, sekiranya H1 ada pada time frame H1 ada setup dominant yang dia buat breakout sell, kita akan follow sell dahulu. Okey, dan jika berlaku setup dominant buy, okey, H1 ada satu setup dominant yang buat breakout buy. Okey, untuk situasi semasa ni memang ada setup dominant yang breakout buy. Okey, cuma untuk minggu hadapan pada awal minggu kita nakkan setup dominant H1 yang baru untuk sebagai double confirmation, sama ada dia nak follow H4 setup sell ataupun setup buy. Okey, jika berlaku setup buy pada time frame H1, maka dekat sini setup buy pada time frame H4 yang ini lebih valid. Okey, dan retest point dia adalah, kita tengok di mana retest point dia. Satu adalah di sini dan satu lagi adalah di sini. Okey, kemudian dia punya zone dominant, ini adalah high untuk zone dominant yang ini. Kemudian ini adalah low zone dominant ini. Okey, ini adalah retest point. Jika N15 terus buat
setup dominant buy, okay, dia akan buat kenaikan yang sehala, tidak akan ada retest. Jika N15 ada setup dominant sell pada time frame N15, dia akan buat retest untuk time frame H4. Okay, jadi dekat situ kita akan filter balik, adakah setup ini valid untuk kita buy. Okay, jadi untuk double confirmation kita gunakan time frame H1. Okay, jika berlaku setup seperti ini, secara automatik jika H1 ada setup dominant buy, N15 kebiasaannya akan ada dominant buy pada time frame N15. Okay, kita akan fokus buy. Baik, untuk kekuatan sama ada setup buy, okay, akan ada kekuatan buyer dekat sini. Okay, saya akan tunjukkan satu setup dominant yang baru yang belum breakout. Okay, ini adalah zone candle dominant yang baru pada time frame H4 yang lebih besar, iaitu major zone dominant. Okay, confirmation dia dekat sini. Jika berlaku kenaikan, okay, dia buat kenaikan, price buat kenaikan untuk setup buy yang ini. Okay, set golden setup dekat sini, golden setup buy, berlaku kenaikan dan seterusnya dia akan, okay, yang pertama dia buat breakout dominant yang major buy dan seterusnya dia mematikan setup sell dekat sini. Okay, ini adalah setup zone dominant sell yang kita marking tadi, maka buyer akan kuat dekat sini. Okay, dia akan terus buat kenaikan. Jika berlaku kenaikan yang di mana dia buat breakout untuk dominant yang ini, kemudian dia seterusnya dia mematikan, okay, tak kisah berapa candle, okay, tak kisah berapa candle, dengan syarat dia buat kenaikan dan kemudian mematikan setup sell yang ini, maka fokus buy sahaja. InsyaAllah boleh sampai pada dekat sini. Saya jangkakan boleh sampai dekat sini, okay, untuk setup buy. Okay, kemudian ditambah lagi untuk setup buy ini valid, ditambah lagi pada time frame daily. Cuba kita lihat pada time frame daily. Okay, pada time frame daily di mana ada kenaikan, jika setup H4 tadi, setup buy yang valid, okay, dia buat kenaikan, seterusnya dia mematikan setup sell pada time frame H4 dan dia buat breakout buy pada dominant yang major pada time frame H4 tadi. Kemudian pada minggu hadapan dekat sini, pada hari Jumaat lepas kita nampak seperti sudah ada candle yang buat breakout zone dominant yang ini. Okay, breakout zone dominant ini. Cuma minggu hadapan kita perlukan satu breakout yang betul-betul jelas. Okay, dia buat breakout yang jelas, mana dia buat kenaikan. Okay, breakout yang jelas untuk time frame daily. Okay, insyaAllah akan maksudnya buyer semakin menguat lah. Jika daily pun dah buat breakout buy, maka boleh fokus untuk buy. Okay, dekat sini cuba kita perhatikan ada satu setup dominant sell. Okay, dekat sini bila ada setup dominant sell, kita nampak seperti okay, kemungkinan akan turun lagi. Okay, tetapi setup yang baru, kita gunakan setup dominant, setup yang lebih baru. Okay, sama ada di H4 ataupun pada time frame H1 dan juga di time frame daily yang terbaru sahaja. Okay, jika setup buy pada time frame H4, dia terus menerus dia buat setup buy pada time frame H4 dan seterusnya pada time frame daily pun dah buat breakout buy. Okay, maka dekat sini dia akan terus naik lagi dan kemungkinan dia akan retest, okay, untuk setup sell pada time frame daily yang ini. Okay, tetapi selagi H4 tidak ada dominant sell, dia tidak akan buat penurunan. Jika H4 tidak ada setup sell, dominant sell pada time frame H4, dia tidak akan buat penurunan, tidak akan follow setup sell yang ini, dia akan terus lagi buat kenaikan. Okay. Tetapi jika H4 ada buat setup dominant sell yang barulah dekat situ kita akan alert. Okay, kita akan alert balik, kita akan filter balik untuk setup dominant H4. Okay, jika dia buat zone dekat atas ni, dia buat dominant sell, kemungkinan akan turun untuk retest
dominant ini ataupun untuk follow setup dominant ini. Okey, cuma apa yang saya nampak dekat sini buy lebih kuat. Okey, buat masa situasi sekarang apa yang saya dapat rumuskan untuk UCAT, buy lebih kuat untuk situasi semasa. Okey. Okey, itu kebarangkalian untuk yang pertama. Okey, yang pertama kebarangkalian jika berlaku setup buy yang valid. Okey. Dan jika berlaku setup sell, okey, macam mana kita nak tahu adakah sell? Tadi kita dah tahu, kita dah bincangkan bagaimana setup buy yang valid. Okey, sekarang ni jika buy tidak berlaku, tidak ada setup buy yang valid berlaku, tidak ada kenaikan yang dia mematikan setup sell pada time frame H4. Okey. Kemungkinan jika H1 bermula daripada H1 tadi ada setup dominant sell yang saya ceritakan pada awal video. Okey, dia buat setup sell, dia buat penurunan dan seterusnya. Okey. Dia mematikan, buat penurunan, mematikan setup buy yang ini. Okey, ada candle bear yang dia buat penurunan. Okey, kat sini seller cuba masuk di mana berlaku penurunan. Okey, dan mematikan setup buy yang ini. Okey, kemudian seterusnya breakout sell untuk dominant yang major dekat sini. Okey, saya tandakan dominant major dekat sini. Ini ada zone dominant yang major. Breakout sell, maka dekat sini buy sudah tidak valid lagi. Okey, buy sudah tidak valid. Seller menunjukkan dia sedang menguat, seller sedang menguat jika berlaku keadaan seperti ini. Okey, jadi first sebagai permulaan untuk minggu hadapan, kita akan intai dulu setup H1 seperti yang saya ceritakan pada awal video. Okey, jika H1 buat setup buy, kita akan follow setup buy untuk follow H4 yang ini. Dan jika H1 ada setup dominant sell yang valid, kita akan follow sell. Selagi setup H1 yang sell itu tidak dimatikan. Okey, itu saja untuk pair USD Kanada. Okey, dan seterusnya saya untuk setup sell pada time frame daily. Okey. Jika dia buat penurunan pada time frame H4 tadi, berlaku penurunan di mana seller menguat dan kita intai setup sell pada time frame 15. Okey, kemudian seterusnya dia buat penurunan dan dia buat breakout sell yang jelas. Okey. Buat breakout sell yang jelas pada time frame daily. Ini adalah zone dominant untuk time frame daily. Maka dia buat breakout sell yang jelas, maka jangan sekali intai untuk buy. Sebab dekat sini seller menunjukkan dia sangat-sangat kuat. Jadi kita akan sambung untuk sell, cari setup re-entry untuk sell selepas time frame daily sudah buat breakout, sudah memberikan arah untuk sell. Jadi dekat sini siapa yang memberikan arah, okey, untuk zone-zone candlestick dominant, dia adalah seller ataupun buyer. Jika buat breakout sell, maka seller memberikan hint ataupun arah kepada kita untuk sell. Jika dia buat breakout buy, maka buyer memberikan arah untuk kita buy. Okey. Dan taktikal dan strategi yang kita gunakan seperti yang video-video teknikal yang saya sudah share sebelum ni. Okey, kita gunakan setup untuk stop loss, kita gunakan time frame M15 ataupun M5. Okey, dan ataupun M1 jika anda entry pada setup M1. Dan TP kita adalah pada time frame setup tersebut berlaku. Jika H4, TP pada zone dominant ataupun SNR untuk H4. Jika daily, zone dominant ataupun SNR untuk time frame daily. Okey, itu saja untuk USD Kanada. InsyaAllah anda boleh buat comparison dengan analisa anda sendiri. Okey. Okey, selamat bertrading untuk minggu hadapan insya-Allah. Assalamualaikum.